Tok Imang ngaruh air, lepas tu babi nitah. Air tu kena Tok Imang, kena samak ke dok. Tengok kalau kena tu air yang ngecik tu ialah air babi, memang kena bersih 7 kali. Tapi kalau nitah-nitah saja ngecik tu capu air ujang ke air babi, air ujang ke air babi, sunat basuh 7 kali. Faham? Ha. Kita jalan-jalan berlari nak kerja dah. Dah lewat dah dok bang ni Tok Bila berlari pergi sejik. Berlari tang sejik, babi berlari daripada sejik. Seruh bahasa kena gitu. Faham tak? Tok Bila kata, kena babi ke kena tali dia saja. Umpama ada tali babi. Orang bela terlepas. Faham tak? Nampak? Jadi ragu situ, bila ragu tak wajib. Bila? Bila tidak ada bekas lekat di kain Tok Bila tadi. Nah, jangan preh tu setuh dengan babi, lepas tu nampak seluk babi tu lekat di kain kita. Oh tu tak ada ragu dah, wajib kena basuh 7 kali. Hang. Ha. Eh? Basuh situ saja. Apa semua baju pula? Mu rajin basuh semua baju-baju dengan kereta-kereta.